Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video ini saya akan buat demo macam mana saya buat video untuk digunakan untuk promosi produk saya di Facebook. Okey. First sekali, ini software yang saya gunakan ialah namanya Video Maker FX dan anda boleh dapatkan pada harga diskaun di link ini rtra.com/vfx. Okey. First sekali kita pilih klik projek. Projek kita nak buat. Cuma 4 ayat copywriting. Okay, klik projek. Alright, so dah sudah kita klik add slide. Alright, so dekat sini kita pilih yang sesuai lah. Okay. Kita boleh combine ataupun kita boleh tambah-tambah yang inilah yang mana berkaitan. Okey. Okay, saya ingat tambah ini. Okey. Seorang usahawan internet masuk. Seorang internet usahawan internet sepenuh masa. Okay, tengok. But he's angry because tunggu saya ada bisnis saya. Ada masalah. Jadi kita boleh add banyak-banyak kali tapi saya saja nak pilih satu. Okey. Tak apa, saya pause dulu lah proses ni. Nanti tengah tunggu separuh jalan nanti saya rakam balik. Okey, dah separuh jalan dah siap. Okey. Okay. Saya PM. Okay. Okay, save. The preview skip. Okay, boleh baik pendekkan lagi ni. Alright, so dengan message macam ni jadi kurang boring lah. Okay. Walaupun kita cerita satu-satu tapi dia kurang boring. Tapi saya ingat saya nak adjust timing dia bagi
bagi apa tak panjang sangat dia punya delay. Kedua saya save dulu. Oh ya, kita pun boleh masukkan suara. Kita tengok dulu berapa tempoh semua video ni. Okey. Total 84 saat, 84 saat, kalau 60 minit saat, 1 minit, 1 minit setengah lah. Okey, dekat 90 saat. So lebih kurang 1 minit setengah. So kita kena cari audio yang 1 minit setengah. Lebih tak apa. Alright, apply. Okay. Alright, nice. Okay. Save dulu. Export project. Okay. Start export. Alright, so kalau anda tengok nak buat dia pun dia akan render dia punya video ni satu slide, satu slide, satu slide. Macam lagi banyak slide, lagi lamalah dia render. Tapi pada saya lebih laju. Kalau anda pernah guna Adobe After Effect, of course lah Adobe After Effect lagi canggih kan. Tapi kita nak buat video simple pun ambil masa kalau komputer saya ni ambil masa mungkin dalam 10 minit, 20 minit, kadang-kadang sampai setengah jam lah. Itu tak termasuk hang lagi. Tapi kalau komputer biasa-biasa macam saya ni guna video maker effects lah, tengoklah agak laju juga lah. Okay. Saya biarkan di render sampai habis, anda boleh tengok sendiri. So, sementara dah tunggu render tu, saya nak cerita pasal software produk ni. Okay, anda kalau pergi kat website dia ni rkurl.com/vfx. Okay. rkurl.com/vfx. Okay. Dia kalau dia ada, dia bagi beberapa demo lagi lah, ada banyak lagi. Okay. So dalam ni, kat dalam software ni, saya tunjuk. Dia ada bagi ada beberapa set slide, dan slide tu kita boleh combine sebenarnya. So, saya saja untuk yang tadi tu, saya guna satu jenis saja. Dan anda tengok kat sini, dia bagi kat sini total 240 animated slide scene. Okay, 20 royalty free music, full rights to video. Kita boleh jual balik, kita boleh kira orang ni tak tuntut royalty lah. Okay, dan kemudian kalau anda tengok harga dia $297. Tapi okay, Tapi harga dia $67 sahaja. Ha, dan okay, cuma saya tak pastilah bila, mungkin masa anda tengok video ni dah beberapa tahun selepas saya rakam video ni, so mungkin harga dah jadi lain kan. Tapi kalau dalam ketika saya rakam video ni, iaitu 15 Januari 2017, harga dia kalau pergi dekat sini, dia tulis kat sini $67 tau. Okay, bila pergi kat sini harga dia $47. Alright. So pada harga asal dia boleh cecah $297 untuk satu software. Okay, dan lifetime tau, anda tak perlu bayar tambahan. Kecuali kalau anda, cuma dia bagi 1 year support je lah. Okay. Kalau anda nak lagi, mungkin anda kena contact dia dan mungkin kena bayaran selepas dah habis support tempoh ni.
Daripada saya dah guna, saya dah beli software ni sejak tahun 2014 sampai sekarang masih lagi boleh guna. Dan dia ada bagi beberapa update daripada semasa ke semasa. Dia ada bagi update, cuma je update untuk ialah untuk mereka yang dalam tempoh year of support and update ni lah. Okey. Tapi serius saya cakap, nak buat video, kalau anda sendiri tengok tadi betapa mudahnya nak buat video ni kan guna software ni. Okey, cuba kita tengok. Ha, ini video-video yang saya dah buat dah. Ha, ni. Okey. Ha, 1 minit 24 saat eh. Okey. Kalau anda tengok saiz dia 1280 kali 320, kira saiz HD lah. Okey, tapi dia tak terlalu besar. So pada saya agak sesuai untuk guna upload secara online benda ni. Okey. So lepas ni saya akan guna video ni letak kat Facebook ad saya dan kemudian saya akan apa lagi? Akan buatkan Facebook ads ke video ni teruslah. Dan Facebook sangat-sangat suka dengan Facebook ads ni. So apa panggil itulah, gunalah Video Maker FX ni. Ini saya recommend atas kapasiti saya, pengalaman bisnes internet ni. Actually saya ada beberapa software lain saya guna, tapi saya rasa yang paling simple dan harga dia pun berpatutan, okey, ialah software yang inilah. Okey. So itu jelah kot. Terima kasih. Oh ya, yeah. Okay, lagi bagi anda yang nak dapatkan video ni, software ni, boleh pergi ke rturl.com/vfx. Okey. Terima kasih.